Salam sejahtera anda bersama saya Salvinus Saribun untuk berita Bonetoo TV malam ini. Buat baik dibalas baik. Kini giliran China. Bantu Sabah. China membalas budi baik kerajaan Sabah yang mewujudkan tabung We Care We Love yang berjaya mengutip sebanyak 2 juta ringgit bulan lalu untuk membantu negara tembok besar itu yang ketika itu masih terjejas teruk akibat wabak COVID-19. Ketika Sabah pula yang masih bekerja keras memerangi wabak berkenaan, kerajaan China yang telah berjaya membendung penularan virus itu tampil membalas budi dengan menyumbang kira-kira 170 ribu kotak penutup hidung dan mulut peralatan perlindungan pribadi PPE dan cecair pembasmi kuman. Sebahagian daripada barangan kesihatan itu tiba di Terminal 2, Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu, KKIA pada pukul 3.10 petang tadi menggunakan penerbangan Air Asia dari Guangzhou, China. Hadir menyambut ketimbaan semua barangan berkenaan adalah Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal, Konsulat Besar China di Kota Kinabalu, Liang Kaid, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datu Kristina Liu serta Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datu Jun Suong. Ketua Menteri berkata sebahagian lagi daripada barangan yang disumbangkan akan tiba ke Sabah selepas ini yang dapat membantu usaha kerajaan negeri bersama semua agensi di barisan hadapan menangani wabak COVID-19 di negeri ini. Thank you on, bagi pihak kerajaan negeri Sabah. Ya dan Malaysia saya mengucapkan kepada konsulat uh, Liong Chaida dan juga kerajaan uh, China yang telah sudi membantu kita bukan hanya dari segi bantuan untuk bekalan mask sanitizer yang ada tapi saya difahamkan juga beberapa pakar yang mempunyai pengalaman mereka akan hantar dalam masa yang akan datang dan ini dah pun mendapat green light daripada Kementerian Luar Sebelum ini Sabah merupakan satu-satunya kerajaan negeri yang mengambil kesempatan membantu China dengan menyerahkan sumbangan derma 2 juta ringgit ketika negara itu berdepan situasi getir menentang coronavirus sejak penghujung Disember tahun lalu. Siapa menyangka ketika Sabah pula semakin terdesak untuk mendapatkan peralatan pencegahan, kerajaan China tampil menghulurkan bantuan. Sementara itu, Datu Seri Muhammad Syafi'i berkata kerajaan tidak akan membenarkan mana-mana pertubuhan bukan kerajaan NGO yang mahu menderma kepada masyarakat untuk menghantar sendiri bantuan tersebut sebaliknya perlu melalui agensi yang telah dilantik. Katanya langkah itu diambil bagi mematuhi Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan memastikan penghantaran tersebut menepati ciri-ciri keselamatan. Beberapa NGO telah tampil sejak semalam menyatakan rasa tidak puas hati kerana tidak dibenarkan bergerak dari satu daerah ke daerah lain untuk menghantar pelbagai sumbangan termasuk makanan. Kita bukan menghalang mereka, kita nak pastikan supaya mereka ini jangan nanti ada kontak. Kita mau menyelamatkan nyawa mereka. Saya tahu mereka mau bagi bantuan makanan, tapi dia ada saluran dia. Dan kita seboleh-bolehnya untuk mengurangkan pembabitan seramai mungkin yang ada kena kalau kita gelakkan semua badan-badan yang NGO memang kita ada ada pun uh, saya dihubungi di dua hari yang lalu daripada badan guaman bar council persatuan-persatuan veteran tentera yang ada tapi kita maklumkan bahawa sudah ada jentera yang ada kalau boleh dimanfaatkan jentera yang ada bersekali dengan mereka untuk pastikan kita kurangkan jumlah orang yang kita deploy kalau ramai sangat badan-badan, saya tahu bebas ini untuk bergerak maka ini akan uh, the purpose of having lockdown contohnya kalau ada derma daripada mana-mana pihak contohnya macam ini kita letak di pusat kita kita ada tempat di PNS tu di mana kita sediakan dah ada ada gudang lain pun untuk membolehkan kita simpan peralatan peralatan ini dan kita agih-agihkan yang penting pada masa ini ialah untuk sampai kepada masyarakat yang memerlukannya ya persoalan nama itu kita belakang kita akan senaraikan kita akan umumkan badan ini yang akan membantu ini yang memberi sumbangan sebaik-baiknya nasihat kita kalau boleh diterima lah ya kadang-kadang kita tidak mau menghalang ini derma tapi dalam keadaan yang ada sekarang ini wabak ini I can tell you it's never happen in the world it's a pandemic you just imagine it's color blind you know this disease this, uh, it goes, it can goes into you, irrespective of who you are. berapa orang meninggal dunia ni? Ya, yang kita katakan. Peruntukan RM200 juta ringgit dalam pakej bantuan COVID-19 Sabah akan membantu mempermudahkan proses penghantaran barangan keperluan dapur dan bantuan wang tunai kepada penerima-penerima di kawasan luar bandar. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datu Iwan Benedik berkata, peruntukan itu amat penting bagi memastikan ada peruntukan kecemasan bagi memperbaiki kemudahan yang rosak dan memerlukan pembaikan segera sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP berkuat kuasa. Beliau berkata jika ada masalah jalan atau jambatan yang rosak, proses penghantaran bantuan barangan keperluan dapur ke kawasan-kawasan pedalaman tidak akan dapat disalurkan sepanjang PKP ini. Maka setelah mengambil kira keadaan itu, Ketua Menteri menyediakan peruntukan RM200 juta ringgit itu bagi pelaksanaan pembangunan infrastruktur asas di kawasan luar bandar. Sehubungan itu, Datuk Iwan membidas tindakan pembangkang yang mempersoalkan peruntukan bagi pembangunan infrastruktur asas luar bandar di Sabah. Tegasnya niat kerajaan adalah untuk membantu rakyat bukan hanya dalam tempoh PKP tetapi juga selepas tempoh itu kerana kerajaan perlu merangsang ekonomi negeri dengan kadar segera apabila tempoh PKP tamat. Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah dipertanggungjawabkan untuk menyelaras pengagihan elaun bantuan khas kepada golongan miskin dan miskin tegar serta golongan yang tersenarai dalam IKC, petani, nelayan dan penternak. Golongan berpendapatan rendah B40 di negeri ini di bawah peruntukan pakej bantuan COVID-19. Peruntukan Kerajaan Sabah itu bertujuan mengurangkan beban rakyat yang terjejas oleh penularan wabak COVID-19 khususnya dalam tempoh PKP sejak 18 Mac lalu. Bagi saya boleh merangsang ekonomi kita khususnya dalam penyediaan peruntukan seperti infrastruktur asas 200 juta dan juga Peruntukan kemanusiaan lain, bantuan-bantuan lain yang boleh um, generate ekonomi di daerah itu. Contohnya um, penghantaran bantuan uh, keperluan dapur yang dilaksanakan oleh pejabat-pejabat daerah dan UPPM. Sudah tentu mereka akan mencari pembekal sama ada pasaraya, pasaraya kilang-kilang beras. Uh, pusat-pusat pembekalan uh, makanan, setidak-tidaknya ini boleh menghidupkan uh, serba sedikit ekonomi di daerah-daerah di mana aktiviti ini dijalankan begitu juga dengan pembekalan uh, um, keperluan-keperluan seperti hand sanitizer yang Sabah sekali lagi tidak melaporkan sebarang kes baharu positif COVID-19 hari ini. Dengan itu jumlah kes di Sabah kekal 197 kes seperti yang dilaporkan semalam. Pada 25 Mac lalu, Sabah turut tidak merekodkan sebarang kes baharu positif COVID-19. Bagaimanapun, Pengarah Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr Christina Rundi menyatakan Sabah berdepan kekurangan reagen bagi menjalankan ujian sampel bagi mengesan kes positif COVID-19 di makmal. Maka bilangan kes yang dilaporkan tidak menggambarkan keadaan sebenar jumlah pesakit positif. Sehingga kini 16 daripada 25 daerah di Sabah merekodkan kes positif COVID-19 termasuk satu daerah baharu iaitu Tambunan dengan kes pertama dilaporkan semalam. Semalam statistik menunjukkan Keningau sebagai daerah baharu yang mencatatkan kes COVID-19 namun kes itu diklasifikasikan sebagai kes di Tambunan. 7 kes kematian dilaporkan hari ini menjadikan jumlah terkumpul sebanyak 34 kes kematian di seluruh negara. Bilangan kes baharu positif COVID-19 di negara ini meningkat sebanyak 150 menjadikan jumlah keseluruhan kes positif sebanyak 2470 kes termasuk 388 kes yang telah pulih sepenuhnya. Sebanyak 73 kes dirawat di unit rawat terapi ICU dan 52 memerlukan bantuan alat pernafasan. Enam bot kumpit dari negara jiran yang kini berada di perairan Sabah, empat daripadanya disandakan dan dua lagi ditawau akan diarahkan pulang ke negara asal secepat mungkin sebaik proses dokumentasi selesai. Langkah itu sejajar arahan menyekat kemasukan semua bot kumpit dari Indonesia dan Filipina ke Sabah untuk membendung penularan wabak COVID-19. Selain bot kumpit, bot membawa ikan dan ikan hidup dari Indonesia serta Hong Kong turut disekat untuk memasuki perairan Sabah buat masa ini sehingga arahan lanjut mengenainya dibuat kerajaan. Komander Pasukan Polis Merin PPM Wilayah 4 Sabah, Asisten Komisioner Mohd Fazri Ali berkata, setakat ini ada tiga sekatan utama yang diberi keutamaan sepanjang perintah kawalan pergerakan PKP dilaksanakan. Pertama ialah um, mengekan kemasukan kumpit daripada Indonesia dan Indonesia. Ia ini diharamkan sama sekali memasuki Sabah buat masa ini. Yang kedua ialah uh, kapal pengangkut ikan daripada Indonesia ke Sabah dan juga kapal Hong Kong yang membawa ikan hidup ke Sabah ketiga, ketiga kapal ini kita haramkan buat masa ini memasuki Sabah dan uh, saya telah mengarahkan pasukan polismering khususnya untuk meneruskan menguatkuasakan uh, PKP ini secara berterusan sehinggalah uh, kerajaan memberi satu arahan lanjut baru ini disandarkan kita dapat halau satu buah ...yang cuba masuk ke padang uh, sandakan. Tapi kita ada enam buah lagi yang masih ada di Sabah... ...iaitu empat di sandakan dan dua di tawau. Kita telah mengalahkan kumpik-kumpik ini... ...untuk di, dihalau keluar daripada Sabah. Uh, tapi ada sedikit kekangan. Masalahnya dari segi uh, dokumentasi dan juga... Uh, ...berapa dokumen yang perlu diselesaikan dengan pihak-pihak... Uh, ...Jabatan Imigresen dan juga pihak tertentu lah. Selepas selesai... Uh, dokumentasi ini, uh, kompi ini akan dihalau keluar di Sabah di masa cepat mungkin. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melakukan ops COVID-19 di perairan Pulau Gaya di Kota Kinabalu semalam. Sementara itu sepanjang op COVID-19 ini, ACP Mohd Pajri Ali berkata sejumlah 22 bot ronda telah melakukan operasi dengan kekuatan seramai 320 orang di seluruh Sabah. Bagi menguatkuasakan PKP di Sabah, PPM mengenal pasti 14 checkpoint iaitu di Labuan, Kota Kinabalu, Kudat, Sandakan, Lahadatu, Semporna dan Tawau. Tambahnya, selain menguatkuasakan PKP di seluruh perairan Sabah, PPM juga memfokuskan usaha membantras jenayah rentas sempadan seperti penyeludupan dan kemasukan pendatang asing tanpa izin parti. 31 Mac 2020 Untuk melaporkan tuan-tuan bahawa setakat ini Pasukan Polis Semereng telah membuat Empat kes tangkapan Yang melibatkan PKP Yang melibatkan 9 orang kena tahan Iaitu Tiga kes di Kudat melibatkan laporan orang Dan satu kes di Kota Kinabalu Dan saya mengharapkan masyarakat maritim khususnya mematuhi PKP yang telah dikuasakan oleh kerajaan dan pasukan polis sendiri terus memberi komitmen yang terbaik bagi memastikan masyarakat komuniti mematuhi peraturan-peraturan yang sedia ada. Seramai 23 orang rakyat Malaysia diberi kebenaran khas oleh kerajaan Sabah untuk masuk ke negeri ini menerusi Pusat Kastam, Immigration, Kuarantin dan Keselamatan CIQS Tawau. Mereka terdiri daripada 12 orang peserta ijtimak tablik di Goa, Sulawesi, Indonesia serta 11 orang awam. Daripada jumlah itu, seramai 21 orang berasal dari Sabah manakala dua lagi dari negeri lain di Malaysia. Bagaimanapun, hanya 18 orang yang telah tiba di Tawau menaiki bot dari Nunukan hari ini. Sebaik tiba di JT Tawau, kesemua mereka telah dimasukkan ke pusat kuarantin daerah Tawau selama 14 hari. Manakala baki lima lagi termasuk dua kanak-kanak telah membatalkan hasrat mereka untuk balik ke Sabah dan memutuskan untuk tinggal di Nunukan, Indonesia sehingga tempoh PKP berakhir. Penduduk di kampung yang belum mendapat bantuan makanan dan keperluan seharian diminta jangan panik kerana proses pengagihan bantuan tersebut dibuat secara berfasa untuk memastikan setiap kampung mendapat bekalan yang secukupnya. Menteri Pertanian dan Industri Makanan merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Tanjung Aru, Datu Jun Suang berkata, di beberapa tempat di kawasan Dun Tanjung Aru seperti Pasir Putih dan sebahagian kawasan di sekitar Sembulan belum mendapat bantuan kerana pihaknya masih menunggu Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK atau Wakil Kawasan tersebut untuk memberikan senarai rumah. Semalam Dato Jones menyampaikan sebanyak 300 paket barangan keperluan asas kepada golongan yang terjejas di kawasan Tanjung Aru Baru. Berapa kampung lagi belum dapat? kita akan sampaikan kamu boleh sabar jangan terbawa panik sebab ada yang sudah panik tu sudah inbox saya SMS saya yang belum dapat lagi ada yang kemarin SMS saya cakap dia di Tanjung Aru baru ni belum dapat saya cakap Tanjung Aru baru hari ini sebelum so, lagi kita sampaikan tapi kita sebab dia ada freeze dia dia ada freeze dia sebab saya tidak mau Uh, sini sikit sana sikit memang susah kita mau kawan siapa yang sudah dapat yang tidak dapat itulah kita ikut mengikut freeze ya setiap setiap kampung kita sampai kita pastikan setiap kampung sudah mencukupi makanan baru kita hantar yang itu memang kita beri uh, tujuan dia lah saya mewakili seluruh penduduk kampung ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada kita punya Wabi Jun yang telah bertungkus lumus dari tadi dari awal pagi lagi dan sampai sekarang masuk dalam Tanjung Aru dan beliau adalah berjiwa rakyat saya amat respect kepada beliau dan juga kaki-kaki tangan beliau Padah ugut potong gaji, dua majikan yang juga adik-beradik berumur 47 dan 50 tahun ditahan selepas enam pekerjanya dikesan bekerja seperti biasa di sebuah bengkel perkakasan besi di Jalan Dam Lahadatu semalam. Ketua Polis Daerah Lahadatu Assistant Commissioner Nasri Mansor berkata, tindakan majikan itu melanggar arahan PKP yang dikuatkuasakan sejak 18 Mac lalu. Terdahulu, sepasukan anggota polis melakukan pemeriksaan di bengkel perkakasan besi di lokasi berkenaan sebelum mendapati enam lelaki bersama dua majikan sedang bekerja di dalam premis berkenaan. Siasatan awal mendapati bengkel itu sudah beroperasi sejak enam hari lalu iaitu pada 23 Mac lalu selepas enam hari pelaksanaan PKP. Tambah ACP Nasri, pekerja terbabit mendakwa menerima arahan daripada majikan yang mengkehendaki mereka bekerja bagi mengelak gaji dipotong. Sehubungan itu, polis menahan kedua-dua majikan itu untuk sesatan lanjut. Turut ditahan enam pekerja terdiri daripada empat warga tempatan dan dua warga negara Indonesia berumur antara 19 hingga 37 tahun. Semua suspek disiasat mengikut Seksyen 22 Kurungan B Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dalam Kurungan Akta 324 dan Peraturan 3 Kurungan 1 Peraturan-Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit dalam Kurungan Langkah-Langkah di dalam Kawasan Tempatan Berjangkit 2020. Menurut SCP Nasri dengan penahanan individu terbabit yang menjadi pengajaran kepada semua penduduk di daerah tersebut agar tidak memandang ringan arahan PKP sehingga 14 April ini. Polis menafikan sekeras-kerasnya gambar tular di media sosial Facebook dan aplikasi WhatsApp yang memaparkan kononnya beberapa individu di penampang ditangkap kerana degil dan enggan mematuhi PKP. Ketua Polis Daerah Penampang di Puti Superintendent Muhammad Haris Ibrahim berkata, gambar yang dimuat naik oleh pemilik akaun Facebook Faizal Husin bukan di lokap balai Polis Penampang. Dalam satu kenyataan media semalam, DSP Muhammad Haris berkata, pihaknya telah terkesan mengenai penularan beberapa imej yang memaparkan situasi tahanan dalam lokap berkenaan kerana ia menyebabkan ketakutan dan kegentaran kepada orang awam dalam situasi ketika negara dilanda wabak COVID-19. Katanya individu yang memuat naik hantaran itu sudah dikenal pasti seorang lelaki warga tempatan berusia 40-an. Kes disiasat mengikut Seksyen 505 Kurungan B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1968. Sehubungan itu, DSP Muhammad Haris menasihatkan orang ramai supaya tidak menyebarkan kenyataan palsu yang boleh mencemarkan imej pihak berkuasa dan menggugat ketetraman awam. Saudara, hentikan sebarang penyebaran berita palsu atau anda akan dikenakan tindakan tegas dari pihak berkuasa untuk berita yang lebih tepat, terus ikuti kami di Berita Boneturi TV setiap malam. Saya Sabinus Saribun, hingga kita berjumpa lagi.